الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله Usikum wa nafsi bi taqwallah faqad faza manittaqa <tuk> Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kita kepada Allah azza wa jalla kerana jalan bertakwa jalan lorong orang yang bertakwa orang yang baik tujuan ataupun maksad puasa juga la'allakum <tuk> tattaqun supaya kamu jadi orang bertakwa Maka musim khairat Ramadhan ini musim kebajikan Musim penuh dengan keberkatan Kerana itulah disebut dengan nama Ramadhan Mubarak Ramadhan yang diberkati padanya Maka kita jadilah orang yang menerima keberkatan dalam bulan Ramadhan ini Dengan memperbanyakkan ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla Para jemaah sekalian, hari ini Jumaat 16 Ramadan 1444 Hijri bersama dengan 7 April 2023. Tajuk yang kita baca iaitu Al-Quran menyelesai masalah ummah dan muhasabah setelah berlalunya separuh Ramadan. الله سبحانه وتعالى برفرمان dalam القران dalam سوره الاسراء بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا Artinya sungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang amat betul. Ke jalan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Siapa mencari keredaan Allah, maka ikutlah Al-Quran. Dan memberikan berita gembira yang mengembirakan kepada orang yang beriman. Yang mengerjakan amal-amal salih. Bahawa mereka beroleh pahala yang besar. Surah Al-Isra' ayat 9 Boleh jadi memandangkan kita berada di tengah Ramadan Maka perbincangan kita tentang nuzul Al-Quran Turunnya Quran Alhamdulillah pada jemaah banyak kali dah saya ulang sejarah nuzul Al-Quran Al-Quran itu diturunkan ada riwayat kata 17 Ada riwayat kata 24, yang pentingnya tarikh Yang pentingnya Quran sudah turun Diturunkan Al-Quran itu kepada Nabi SAW Dan baginda Nabi telah menyampaikan Al-Quran ini kepada kepada sahabatnya Sahabat telah menyampaikan kepada orang selepasnya Sampai kepada kita hari ini Alhamdulillah Al-Quran masih wujud Selagi tidak kiamat Nanti dekat kiamat Al-Quran itu diangkat Maka peluang kita para jemaah sekalian untuk beramal membaca Quran dan beramal dengan Quran cukup besar. Lebih-lebih lagi dalam surah Al-Baqarah Allah tebuk Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran bulan Ramadan bulan diturunkan padanya Al-Quran inna anzalnahu fi lailatul qadri kami turunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar jadi beberapa isu yang berkaitan. Isu tarikh saya tak nak sebut. Sebab khilaf ulama 17 ada kata 23 24. Tarikh tidak penting yang pentingnya bagaimana penghayatan kita dengan Al-Quran. Para jemaah sekalian, manusia diutuskan ke muka bumi ini Allah kerana tujuan yang jelas dan tugas yang besar. Iaitu untuk memakmur dan menguruskan bumi ini dengan syariat Allah Azza wa Jalla Sebagaimana Allah tegaskan dalam surah Az-Zariyat ayat 56 wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Aku tak jadikan jin dan manusia kecuali supaya mengabdikan diri kepadaku. Bagi tujuan tersebut Allah Subhanahu Wa Taala tidak membenarkan sama sekali untuk manusia menentukan sendiri cara bagaimana yang sepatutnya dilakukan. Panah pandamu muah? tak ada. Tetapi diberikan suatu kitab, suah panduan yang menerangkan keseluruhan tata cara tersebut, yaitulah Al Quranul Karim. Allah Taala yang ciptakan kita kemudian dia turun Quran sebagai panduan, kita mengatakan ini satu perkara yang cukup besar. Kerana itu, bagi menerangkan maksudnya, Allah Subhanahu Wa Taala menugaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjelaskan setiap patah Al-Quran itu sendiri. Setiap patah Al-Quran Allah Taala jelaskan supaya tidak ada mana-mana ayat dalam Quran yang tidak dipahami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada mana-mana ayat yang tidak dipahami oleh para oleh ulama para sahabat. Kemudian diturunkan kepada ulama tabi'in. Kita kata alhamdulillah Quran itu jelas. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Oleh demikian, setiap muslim dan juga muslimah dituntut untuk berpegang dengan Al-Quran mempelajari Al-Quran satu kewajipan bukan setakat mempelajari cara baca dan hukum tajwid serta cara taranumnya semata-mata bahkan setiap kita dituntut mempelajari dan memahami isi kandungan Al-Quran selanjutnya beramal dengannya berdakwah kepadanya maknanya kita ajak orang lain baca Al-Quran kita ajak orang lain beramal dengan Quran itu tanggungjawab kita. Kata pujangga tak kenal maka tak cinta. Orang yang tak kenal Quran dia tak cinta kepada Quran. Maka timbul persoalannya sejauh mana kita mengenali Al-Quran? Selain daripada kita tahu ini kitab Quran, kita letak atas almari. Kita simpan baik-baik. Setiap kali kita tengok Quran kita cium Itu je ke? La Di mana kedudukan kita dilahirkan sebagai seorang Muslim Tapi ada di kalangan kita yang tidak mengenali isi kandungan Quran ada masih ada di kalangan kita yang tak boleh baca Quran. Bagaimana nak memahami isi kandungannya yang merupakan panduan hidup. Maka di sini kita mengatakan tuan-tuan muslimin dan muslimat di masjid kita ini buka peluang. Siapa nak mengaji Quran, laki-laki ke perempuan, ahlan wasahlan, mari. Jangan kita bertemu di akhirat esok ada di kalangan ahli qaryah tunjuk atas muka saya, saya duduk dekat dengan masjid, dekat dengan pondok tapi saya tak reti baca Quran, ustaz tak ajar. Kita kata tolong jangan bawa kerja yang menyusahkan kita di akhirat pintu terbuka untuk tuan-tuan dan puan-puan baca Quran tetapi tak kira lah masjid ni ke masjid mana yang pentingnya ruang tu ada peluang tu ada jangan menyalahkan orang kalau kita tak boleh baca Quran anak kadang-kadang bergurau kita kata pen boleh baca Quran sekarang ni ada pen dia boleh baca Quran Takkanlah waktu PEN baca Quran, kita pula tak boleh baca Quran. Ajaib Allah. Kita orang cerdik, orang diberi akal oleh Allah. Tak baca Quran. PEN boleh baca Quran, kita pula tak boleh baca Quran. Pelik ke tidak? Termasuk dengan keadaan penda yang pelik dalam berlaku dalam dunia ini. Tolonglah kita keluarkan diri kita daripada kepelikkan itu menjadi manusia yang biasa mengenali Al-Quran dan menghayatinya insyaAllah. Para jemaah sekalian secara ringkasnya Al-Quran adalah mukjizat terbesar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab mukjizat lain terhenti setakat tu je. Mukjizat air keluar dari jari. Makanan sikit jadi banyak. Bulan terbelah. Apa lagi? Unta bercakap dengan Nabi. Batu beri salam. Itu berlaku pada tu je. Tapi Al-Quran dipanggil mukjizatun khalidatun, mukjizat yang kekal sampai bila-bila. Siapa cabar Al-Quran insya Allah dia akan rebah di hadapan Al-Quran Bukan rebah itu terjelah lidah itu Maknanya dia akan tersungkur dengan hujah Al-Quran Kalau betul-betul dia mengkaji Al-Quran Berapa ramai orang yang masuk Islam Sebab dia nak attack Al-Quran Allah Ta'ala balikkan hati dia mencintai Al-Quran Kuasa Allah yang maha berkuasa tapi oleh kerana kita ni cinta Quran tapi tak sayang Quran, lagu tu lah kita nak baca pun tak reti orang mengajar tak mari orang buat tadarus buat tak, buat tak tahu je tapi di akhirat esok dalam kubur kita suruh ustaz ajar talqin apa kitab kamu? Quran kalau melekat tanya membaca berapa kali Quran nak jawab macam mana? tuan-tuan fikir sendiri masa-masa ada sebelum kita diusung ke dalam kubur berjinaklah dengan Al-Quran Al-Quran ini tanda fakta. Kita tak mau lagi ulang benda yang salah bertahun-tahun. Al-Quran kita ni ada 30 juzuk. Mengandungi 114 surah. Lepas maya ni kita nak tanya soal sahaja ni. Berapa surah ada Al-Quran? 114 surah. Salah satu daripada surah dia tidak tidak ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Mengandungi Ingat baik-baik ni. Hapa dalam kepala. 6,236 ayat. Ingat? Berapa ayat kita ada? 6,236. Ha, ini kita punya password kita ni. 6,236. Ingat dah? Oi? Hak 6,666 tu ke apa? Itu cerita lama. Cerita orang tak kaji Quran. Kalau kita ambil Quran, ambil mushaf, letak ya, Ambil kalkulator tak depan. Surah Al-Fatihah 7. Baqarah berapa? Sambung tak akan topi 666 siapakah gelap? Tak akan keluar. Yang dia adanya 6236. Hak mana duk tulis nombor kereta 666 pergi tukar hari buat 6236. Tulis belaka. Kita punya poskod kita cintai angka keramat nombor ajaib 6236 bukan lagi 666 yang ditular-tularkan oleh pakcik-pakcik kita yang tak ada kalkulator zaman dulu masyur tapi kita tak pernah kaji pun 5 minit ya tuan duduk depan Quran terjawab soalan maka susunan ayat susunan surah itu dia panggil tauqifi semuanya daripada Allah azza wajalla bila turun ayat ini baginda nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu para sahabat ayat ini letak di sini ayat ini letak di sini tauqih bukan boleh reka-reka sendiri tidak penurunan penurunan al-Quran yang kita sebut sebagai nuzulul Quran berlaku secara beransur-ansur selama 23 tahun 23 tahun lamanya para ulama telah membahagikannya kepada dua fasa dua fasa penurunan iaitu marhalah makkiyatun Fasa diturunkan di Mekah sebelum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Kemudian fasa yang kedua Madaniyatun, tengok dalam Quran tu dia tulis Makkiyah. Surah ini Makkiyah, surah ini Madaniyah. Madaniyah tu maksudnya yang diturunkan selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Para jemaah sekalian, ini fakta Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima ayat pertama Al-Quran ia merupakan permulaan pelantikannya sebagai seorang nabi ia itulah surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5 kemudian baginda menerima pula beberapa ayat di awal surah Al-Muzzammil kemudian datangnya surah Al-Muddathir ya ayyuhal muddathir qum fa anzir bangun pergi beritahu kepada orang maka di situlah saat bermulanya pertembungan di antara nabi dengan Abu Jahal dan bapa saudaranya Abu Lahab semuanya mendiang yang menentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal dakwah sampai mereka mati Abu Jahal mati dalam peperangan Badar pada tahun yang kedua hijrah di bulan Ramadan. Al-Quran yang diturunkan pada peringkat ini dikenali sebagai fasa Makkah iaitu ayat-ayat yang diturunkan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Makkah iaitu pada peringkat awal Islam ciri-ciri mai kita belajar dia panggil belajar ulum al-Quran ilmu yang berkait dengan Quran kita belajar ciri-ciri surah yang diturunkan di awal makkiyatun tertumpu kepada lima perkara lima perkara yang pertama dakwatu tauhid seruan kepada tauhid beribadat kepada Allah azza wajalla serta meninggalkan segala bentuk per, penyembahan kepada selain daripada Allah Azza wa Jalla. Dua, banyak kisah-kisah tentang para nabi yang terdahulu dan kehidupan umat-umat terdahulu sebagai panduan dan perbandingan serta tasliatan untuk menenangkan hati nabi sallallahu alaihi wasallam bukan dia seorang yang kena tentang nabi Musa berlawan dengan Firaun, nabi Nuh dengan kaum dia, Nabi Ibrahim dengan anak-anak dia, maknanya episod yang terdahulu berulang di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana kata ahli sejarah at-tarikh yu'idu nafsahu, sejarah sentiasa mengulangi peristiwa-peristiwa yang terjadi. Yang ketiga pembuktian tentang risalah Allah azza wajalla, kebenaran akan adanya hari kiamat dan hari pembalasan dibangkit semula dan suruh haranya hari kiamat kengerian yang begitu dahsyat penjelasan tentang syurga dan segala nikmatnya serta neraka dan segala seksaannya isu yang keempat hujah yang diturunkan untuk mematahkan hujah-hujah yang diutarakan oleh orang kafir musyrik iaitu menggunakan bukti-bukti rasional serta ayat-ayat kauniyah yang nyata ayat kauniah ni ayat alam ni tengok tumbuh pokok tumbuh bagaimana dia mati kering turun hujan hidup balik ini semua tanda-tanda kebangkitan semula yang kelima dasar akhlak islamiah dan bantahan secara umum mengenai penyelewengan amalan jahiliah seperti dalam surah At-Takasur yang mengecam golongan terlalu rakus dengan harta dan surah Al-Ma'un yang menerangkan kewajipan terhadap fakir miskin dan anak yatim serta pandangan agama mengenai amalan hidup bermasyarakat. Peringkat ini juga dipenuhi dengan suasana fitnah, penyeksaan, pengenayaan dan kekejaman. Suasana fitnah dan kekejaman ini berlangsung selama beberapa tahun Sehingga berlakunya pertarungan hebat antara gerakan Islam di bawah pimpinan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan puak-puak jahiliah yang dipimpin oleh Abu Jahal. Gerakan Islam ini menggunakan segala cara dan strategi bagi menghalang kemajuan dakwah Islam yang menyebabkan orang Islam pada mulanya berhijrah ke Habasyah kemuncaknya mereka semua berhijrah ke Madinah Al-Munawarah. Itu peringkat yang pertama. Peringkat yang kedua dia panggil peringkat Madaniyatun. Peringkat Nabi kita berhijrah ke Madinah. Iaitu selepas hijrah umat Islam. Mereka berada dalam keadaan yang berbeza. Keadaan lebih selesa. Hidup lebih bebas di Madinah. Dan dapat melaksanakan ajaran agama tanpa rasa takut. Sebagaimana di Mekah. Mekah kita ditindas. Tapi di Madinah kita sudah dapat kerajaan berbeza waktu kita memerintah dengan waktu diperintah. peringkat ini berlangsung selama 10 tahun sehingga kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini mula timbulnya pelbagai persoalan antaranya apakah prinsip-prinsip yang perlu dilaksanakan dalam masyarakat baru ini bagi mencapai kejayaan. Bagaimana menghadapi golongan munafik Nah, bila Nabi sampai Madinah muncul satu lagi kelompok baru nama dia puak-puak munafiqin orang munafik ni dia tak timbul kalau kita kalah dia tak muncul tak ada faedah dia kata jadi mengaku Islam buat apa? buat kena tapak ke Abu Jahal jadi bila di Madinah dia takut terlepas projek-projek maka dia mengaku dia Islam tapi dia kafir menghadapi kelompok ahli kitab Yahudi Yahudi yang paling ramai Nasara tak ramai dan golongan kafir yang ramai, yang lain-lain lagi dan sebagainya. Kerana itu perunan ayat Quran pada peringkat ini yang dikenali sebagai Fasa Madinah ataupun Madaniyah ini berkisar mengenai kewajipan bagi setiap makhluk seperti perintah untuk beribadat serta beramal saleh, perintah untuk berjihad, berdakwah dan sebagainya. Yang jelasnya pada fasal madaniyah ini banyak menerangkan tentang pensyariatan hukum-hukum ibadat, perundangan, urusan pemerintahan, akhlak dan tingkah laku dalam kehidupan seharian, juga dasar-dasar muamalah berjual beli, perhubungan di antara al-asyar dengan negara-negara yang bukan Islam. Ini semua adalah merupakan dasar-dasar yang mesti diikuti oleh manusia dalam hubungan dengan Tuhan dan juga hubungan sesama makhluk. Pada jemaah sekalian, ringkasnya sejarah penurunan Al-Quran seiring bersama perkembangan dakwah Islam turunnya Al-Quran secara beransur-ansur mengikut asbab nuzul sebab turun. Maknanya bila orang tanya turun ayat ataupun berlaku peristiwa turun ayat. Dan penyelesaiannya terhadap masalah yang berlaku Apabila dakwah berjalan secara menyeluruh dan sempurna, manusia berduyun-duyun meluk Islam, ketika itulah turunnya ayat Al-Quran, Al-Yawma Akmaltulakum Dinakum, pada hari ini aku sempurnakan agama kamu, Wa Atmamtu Alaikum Ni'mati Wa Raditulakum Al-Islam Madinah, Surah Al-Ma'idah, ayat 3, sewaktu baginda Nabi SAW berada di Makkah Al-Mukarramah kesimpulan daripada sejarah penurunan Al-Quran ini Nuzul Al-Quran Al-Quran adalah hidayah dan petunjuk dalam pelbagai persoalan kehidupan manusia ia memberi panduan mengenai dasar yang asas dan persoalan dalam setiap bidang kehidupan manusia inilah mesej Al-Quran bahawa Al-Quran adalah nizamul hayah cara hidup yang menjamin kebahagiaan hidup di dunia dan juga di akhirat para jemaah sekalian Itulah di antara rengkah-rengkasnya cerita tentang Al-Quran. Kalau nak kita nak cerita panjang memang tidak habis dalam khutbah ini. Yang penting bagi kita, cintailah Al-Quran. Dengan cara kita belajar, kita memahami, mempelajari isi baca, belajar baca, belajar isi kandungan dan mempelajari segala perkara yang terkandung dalam undang-undangnya untuk kita amalkan. Mudah-mudahan kita selamat di dunia, aman di akhirat. Di antara cara kita bertakwa lebih-lebih lagi pada bulan yang mulia ini, ia itulah dengan kita mendampingi Al-Quran. Sebagaimana kata di ahli fikir, mereka mengatakan berilah masa untuk Quran. Jangan tunggu bila ada masa nak baca Quran. Kalau itu falsafah kita, kita tak akan baca Quran. Kenapa tak baca Quran hari ini? Tak ada masa no time lorak macam-macam alasan yang kita boleh buat yang pentingnya kita tak baca Quran itu je tapi kalau betul-betul nak baca Quran peruntukkan masa aku akan baca Quran satu juzuk satu hari setengah juzuk boleh Ramadan satu juzuk contohnya insya Allah kita akan ada masa jadi kalau tidak tak terbacalah kita hari ini 16 Ramadan kata di para ulama nisfu ramadan qad zahaba wa baqiyal akharu zahabun separuh ramadan telah berlalu zahaba ngaji bahasa kata zahaba yazhabu mana pergi dah berlalu wa baqiyal akharu zahabun tinggal lagi hak lain adalah merupakan zahabun seperti emas betapa berharganya masa yang ada ini para jemaah sekalian jangan kita main-main Jangan duk kata tak lama dah nak gaya, duk sibuk nak gaya. Kita kata jangan. Maka muhasabah kita bagaimana KPI pencapaian kita dalam dua minggu yang berlalu apakah kita telah beribadat kita rasa puas hati kalau berakhirnya Ramadan tahun ni ditakdirkan kita mati kita rasa puas hati nak bertemu dengan Allah Azza wa Jalla ataupun masih lagi malu khatib kempen daripada awal Ramadan supaya sama-sama kita jaga puasa Ramadan ni daripada terjebak dengan benda tak baik siap bagi risalah lagi bagi bagi pamplet bagi macam-macam kita tak jaga juga kita kempen supaya solat tarawih biarlah berakhir dengan sekali dengan imam 20 atau berapa kita lari juga kadang-kadang anda duk fikir seorang mai metameti. Sepanjang Ramadan, alhamdulillah kita solat tarawih 20 rakaat. Kita ketepikan sifat malas, sifat nak makan colek si Kalau aku solat 20 rakaat, bermakna kita telah baca dalam solat 20 kali al-Fatihah. Tuan-tuan bayangkan pahala baca Fatihah banyak mana? 20 kali baca Fatihah dalam solat. Rokok berapa kali? Sujud berapa kali? Setiap kali paling kurang kita baca 3 kali. Subhanallah Rabbiyal Ala, Subhanallah Rabbiyal Azim. Berapa puluh tasbih kita sudah ada. Kita ada 10 kali tashahud. Kita beri salam pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ayyuhan nabiy 10 kali. Dan kita berselawat 10 kali. Betapa indahnya Ramadan kalau dihiaskan dengan berpuluh-puluh kelebihan ini. Tapi apa boleh buat? Dunia semakin menghampiri destinasi. Kita pakak-pakak buat 8 je lah. 20 rasa letih. Hei, hok buat 20, pukul 10 siap dah. Bukannya lama pun. Hok buat 8, duk makan colik pukul 10 tu baru. Kita sudah dah. Tapi ingat, yang membezakan di antara kita sama-sama kita amal an-nawafil amalan-amalan sunat yang kita buat saya pasti tuan-tuan akan menyesal bila masuk dalam kubur Allah beri aku sihat walafiat lutut tak sakit pinggan tak sakit sihat walafiat tapi memilih ibadat yang ringkas yang simple untuk dijadikan bekalan untuk kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu di kubur sahabat baru dikebumikan. Baginda bertanya man sahibu hadza? Siapa dia tuan kubur? Sahabat bagi tahu ya Rasulullah fulan. Nabi kata raka'atain. Dua rakaat solat sunat yang ringkas yang kamu buat di sini. Lebih disukai oleh orang dalam kubur ini daripada bakiyati duniakum dengan dunia yang kamu miliki sekarang. Dua rakaat solat sunat. Lebih disayangi oleh orang dalam kubur ini, disukai dalam kubur daripada dunia yang kita milik. Kenapa kita mau cari yang mudah-mudah? Kenapa mau cari yang ringkas? Satu lagi fenomena yang saya nak tegur, nak muhasabah hari ini, Sebahagian daripada masyarakat bila selepas solat isya lepas solat isya dia tak semaya ba'dih isya tak solat. Pakai ada sama dia duduk menyandar duduk buang dengan kawan ataupun duduk kelipah-kelipah tak ada kerja, tak bangun ba'dih isya. Bila orang terawih baru bangun. Kita kata tuan-tuan dan puan-puan rugi besar kamu. Salat Ba'di Aisha termasuk dalam salat Mu'akkadah. Al-Imamun Nawawi menegaskan bahawa salat Ba'di Aisha lebih afdal daripada salat terawih. Sebab dia menjadi amalan rutin baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sampai mereka kalau Ba'diah ni terlepas Nabi akan kata. Tiba-tiba kita main-main relax ya. Jadi nasihat saya kepada para jemaah bangunlah Dua rekaat paling minimal Kalau boleh empat rekaat Ba'adal Isya lebih baik Kemudian baru kita sambung dengan terawih Dahlah terawih lapan kera'at dah Ba'adal Isya hilang pula Kita mengatakan ini satu budaya yang tidak comel Yang tidak baik Satu lagi Peluang yang disia-siakan Tulis tajuk dia Peluang yang disia-siakan Kita mari masjid awal contohnya Bila Ramadan nak makan tak boleh Mari awal orang berjabat lepas pada waktu berjabat pergi surau kenapa waktu nak lepas kita solat ba'diyah qabliyah zuhur qabliyah asar atau mana-mana qabliyah je ambil lah Quran baca budayakan baca Quran sambil menunggu imam kita baca mungkin kita dapat satu muka mungkin dapat dua muka surat Quran mungkin lebih imam terlambat kita baca lebih tapi tidak menjadi satu fenomena dalam masyarakat kita Di kampung dan juga di sebahagian bandar Tak jadi fenomena Tak kata bila lepas solat Pegang Quran Baca Hari ini Quran ada dalam handphone Tak payah cari-cari Cari apa ni Cari raha Cari apa dah Baca Jadi kita budayakan masyarakat ini Gaya ini Di dalam Ramadan dan juga di luar Ramadan Supaya kita akan dapat Nikmat yang besar Menunggu imam Sambil baca Quran, mungkin kita dapat satu muka, dua muka, mungkin lebih daripada itu. Kita kata rugi besar. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam dalam malam terakhir Ramadan, "Fihi lailatan khairun min alf shahrin." Ada satu malam lebih baik daripada seribu bulan, iaitu malam Laylatul Qadar. Tapi kalau kita tak ambil peluang untuk bangun bertahajud maka kita akan terlepas banyak perkara-perkara yang disediakan peluang yang disediakan tapi kita tak ambil peluang tuan-tuan dan puan-puan akan menyesal nanti bila masuk dalam kubur fatal awan masa sudah tamat tempoh sudah berakhir jadi insyaAllah untuk masjid kita ni kita akan solat terawih pada malam 21 sampai 20 break kita akan solat lagi 10 rakaat pada pukul 4 pagi dan insyaallah kita akan witir di akhir malam. Jadi mana-mana jemaah yang nak witir akhir malam dia tak payah witir di awal malam. Memang kita tak solat witir pun di akhir malam supaya kita nak menggalakkan jemaah datang berwitir pada pukul 4 setengah pagi bi iznillah azza wajalla mudah-mudahan sedikit muhasabah ini akan memberi semangat untuk tuan-tuan meningkatkan ketakwaan lorong untuk takwa Allah Taala buka luas syaitan diikat jin yang nakal telah diikat tiba-tiba kita masih tewah dengan nafsu nampak sangat kepondanan kita tidak jantan kita dalam masalah ini sebagaimana disebut oleh para sahabat apabila masuk 10 yang terakhir Ramadan syadda mizarhu nabi kita ikat tali-tali apa ni ikat yang dia kuat bermakna nabi kita makin semangat untuk beribadah. Mudah-mudahan kita bertemu Lailatul Qadar dalam semangat kita dapat meraih pahala yang besar insya-Allah. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain, perbanyakkanlah selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan al Nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima."